Hari ni kita datang sini lepak sebab tak ada benda nak buat kat ofis. Dengar cerita lah dekat dengan ofis kita ada kedai baru. Ha, dengar cerita ada satu di selebriti lah yang buka. Bila babi sial Brian datang buat geng. Eh kau diam lah. Online punya prep tu stok pun sampai. Kita jual barang ni lah. Ni barang terbaru Hikari lah. Kita supply untuk aircon. Sebab baju tak laku, so kita supply aircon punya appliances. Ketipu. Diorang apa? Diorang tanya apa maksud Sanjuro. Sanjuro lah nama filem tu, filem samurai. Dia character and there's one movie tu nama Sanjuro tu. In ni, the 60s kan? 50s kan? 1960. Yeah, Sanjuro. 1962. One thing to take note, Rotten Tomatoes 100% bruv. Akira Kurosawa. Star Wars pun pakai teknik dia punya film. Aku pernah YouTube go through 10 minutes pasal dia punya cinematic direction dia. Memuntah sel. The every second of his film memang ada sebab lah. Kenapa datang sini? Kenapa buka ni? Survival out of desperation. You got kicked out from the previous shop. Okay. Kimak babi sel. Dia announce macam korang kena keluar eh. Kau imagine lah kakak pos laju ni. Kontrak habis Disember. Ha. Bulan 10 dia kick us out. Dia cakap kita dah jual bangunan ni. Oh. Dekat Manjaku. Dan tu lah. Why this building? Because dia ground floor and ada storage basement lah. Apa Sanjuro Cafe jual? Okay, Sanjuro basically dulu kita aku pernah buat cafe dekat Sarawak. So memang jual. The idea was kopitiam Cina. Memang style dia orang muda lepak. Hypebeast gila habis tapi dia punya food kopitiam punya style macam tu lah. Bila kedai ni akan officially open dengan cafe ni? Bila kedai ni officially open on the 20th, which is Sunday. 20th. So semua datang, kita akan start jual baju. So dah start dah, kita on official announce ni. Kita ada coffee, nak chill, ajak girlfriend. Kalau weekend dia tak ramai, nak buat skandal, boleh dan diam. CCTV dia tak record, so it's safe. Jangan. Thank you so much for coming down. Thank you so much for having me. Sampai jumpa lagi. Dadah. Bye.